meminta merayu merayu pihak kerajaan menurunkan kadar denda daripada RM1,000 kepada RM250. Di sini, ini bukanlah isu politik. Itu adalah isu rakyat. Kerana denda RM1,000 adalah terlalu tinggi. Kalau kita lihat, denda untuk merokok di kawasan larangan, compound hanya RM250. Ada seorang menteri pun telah bayar compound. Telah bayar compound kerana rokok dalam dewan. Mengapa perlu kita hadkan satu denda yang begitu tinggi untuk rakyat biasa? RM1,000 untuk mereka suka sikit. Kalau kita lihat gaji minima pun RM1,200. Bayar RM1,000 macam mana mereka mampu. So di sini bukan cakap tak denda. Saya faham kena denda untuk pastikan bahawa undang-undang dapatlah dikuatkuasakan. Tetapi munasabah sikit. Tetapi bertimbang rasa sikit. Tetapi ada ambil hati sikit kesusahan rakyat. Tolong, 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 tolong saya sebut sini. Tolong, tolong, tolong. Kurangkan denda daripada RM1,000 kepada RM250. Saya rasa ini harus disokong oleh semua ahli parlimen untuk rakyat, khususnya mereka yang kurang berkemampuan. Sekian, terima kasih kepada Tuan Pertua.